nih, eh, kalo nih, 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 laku nih, kalo nih, laku nih, kan? Har, har. Amat. Cara ni, ni, ni cara ni. Rambutnya protol kok. Oh, rambutnya hilang kabeh. Besurung amas, surung mas, surung mas. Aku dah dikancani nakal kok malah surung, surung, surung. Ingo no, sama ingo berapa mati, mat. Ingo no, ingo no. Ingo kena. Eh, ketik ini. Eh, eh. Dadah. Dadah. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Review. Eh.